Chua Sai Lek may be interested in taking over from Koh Soo Koon as the Penang VN chairman. He has made several attacks against the Penang state government, especially in our governance record in running the state administration. Amongst his attacks, I think that story came out in Malaysia Kini yesterday, isn't it? Huh? Chia Ming? 是昨天是吧? You know, there's a story in Malaysia Kini Chinese edition that says that there is some talk of Penang VN having a change of leadership. Instead of Koh Soo Koon, they want to replace Koh Soo Koon with Chua Sai Lek as the Penang VN chairman, so that they can have whatever reasons lah. They feel they can do better or whatever. So perhaps this is why the MCA Chua family is making continuous attacks against the Penang state government, especially on our financial performance. So berikutan laporan bahawa Chua Sai Lek nak menggantikan Koh Soo Koon sebagai pengerusi Barisan Nasional, saya rasa itulah mungkin sebabnya keluarga Chua dalam MCA telah membuat serangan bertubi-tubi ke atas urus tadbir Kerajaan Negeri Pulau Pinang, khususnya dalam aspek kewangan, di mana dinyatakan bahawa di bawah pentadbiran Pakatan Rakyat, Pulau Pinang, bajet Pulau Pinang mengalami defisit. Saya sekali harap bahawa keluarga Chua ini, iaitu bapa dan anak lah, Chua Sai Lek dan Chua Tee Yong, iaitu Timbalan Menteri ini Pertanian kan? Asas Tani, is it Deputy Minister for Agriculture? Thank you, Kak. Ha? Asas Tani, ya? Chua Tee Yong bolehlah memberikan kenyataan berdasarkan fakta dan kebenaran. Janganlah bersikap macam utusan lah. Hanya boleh menambah fitnah saja. Kalau nak serang pun, buat cakaplah betul-betul. Janganlah menyatakan Pulau Pinang mengalami bajet defisit bila kita mengalami bajet lebihan. Dan bila saya cakap kita mengalami bajet lebihan, ini pun telah disahkan oleh laporan Ketua Audit Negara yang telah memuji urus tadbir kewangan Kerajaan Negeri dan menyatakan bahawa Kerajaan Negeri Pulau Pinang adalah negeri yang diurus tadbir paling baik di Malaysia selama 2 tahun berturut-turut. Kita punya bajet adalah 88 juta pada 2008, 77 juta pada 2009 dan 33 juta pada 2010. Ini semua bajet lebihan, tak ada defisit. Saya pun tak tahu mengapa dia cakap, kedua-dua bapa dan anak cakap, oh setiap tahun defisit lagi lama lagi teruk. Tiga-tiga tahun ada lebihan. Dan kalau bukan skandal-skandal yang berlaku semasa Barisan Nasional, lebihan ini atau surplus ini akan bertambah lagi. Macam 2009, kita terpaksa bayar 15 juta ringgit untuk skandal tanah dan haju. Ini ialah sebahagian daripada 40 juta ringgit yang kita kena bayarlah. Kita sudah bayar 15 juta. Tinggal 25 juta lagi. Nah, kalau bukan skandal tanah ini, sekarang bukan pembayaran 15 juta ini, kita punya lebihan lagi tinggi. Dan pun ada banyak skandal lain, macam skandal MBSP. Kita telah berjaya turn around, berjaya daripada rugi jadi untung. MBSP sebenarnya sudah bankrupt. Dalam 7 tahun, sebanyak 230 juta ringgit sudah hilang atau terbang. Terbang pergi mana tak tahu. So sudah jadi bankrupt. Atas usaha gigih dan bersusah payah, kita dapat daripada defisit tukar jadi lebihan. Dan itulah angkanya. Sebelum 2008, semua merah habis. Semua defisit habis. 2008 tahun pertama yang ada lebihan, iaitu tahun pertama Pakatan Rakyat menjadi kerajaan. Itulah tahun pertama ada lebihan 3 juta saja. Tapi sungguh pun 3 juta ini lebih baik daripada defisit sebelum ini. Tahun 2009 kita tambah 15 juta. Tahun 2010 tambah lagi 23 juta. Semua lebihan. Zaman PR lebihan, zaman BN defisit.
Saya harap itu keluarga Chua ini bolehlah bercakap benar. Janganlah cuba menipu sama rakyat. Dan atas usaha kerajaan negeri Pakatan Rakyat, urus takbir CAT, cekak konverter dengan telus, kita boleh lihat banyak kemajuan. Dari segi pelaburan, Pulau Pinang mendapat nombor 1 pada tahun lepas sebanyak 12.2 bilion ringgit, iaitu nombor 1 di Malaysia, yang juga menyumbang kepada 36% FDI atau pelaburan luar asing untuk negara Malaysia. Sekalipun kita hanya ada 6% daripada penduduk Malaysia, Pulau Pinang menyumbang 36% daripada pelaburan luar negeri ataupun FDI seluruh Malaysia. So ini adalah satu keputusan yang amat baik yang berlaku di bawah kerajaan Pakatan Rakyat. Ini tak boleh dinafikan. Tentu kita ucapkan terima kasih juga kepada MAIDA yang sama-sama bekerjasama. Tetapi janganlah putar belikan. Ini tak betul. Jangan cakap daripada hitam jadi putih, putih jadi hitam. Jangan buat macam ini. Ini tak betul. So saya harap itu keluarga Chua ini, kalau benar Chua Solid nak datang ke Pulau Pinang, nak jadi pengerusi BN Pulau Pinang, tolonglah. Nak buat kritikan, nak buat serangan, buatlah berdasarkan yang betul. Janganlah berdasarkan yang tak betul. Kita kalau nak bertani, kita gentleman. Kita tak timbulkan isu-isu peribadi. Tak ada. Tengok saudara pun tak pernah lihat saya serang peribadi Chua Solid. Tak ada kan? Tak pernah juga serang peribadi itu pemimpin MCA. So kita tak buat macam itu. Tapi kita berdasarkan apa yang berlaku. Macam Facebook 1.8 juta kita serang kerana itu jawapan yang diberikan oleh Timbalan Menteri. Tapi kita tak buat serangan peribadi ke atas ni kan. Isu-isu peribadi ni kita tak serang. Semua pun orang MCA dalam ada serang lah. Itu orang MCA punya hal. Kita tak serang. Tapi kalau nak cakap tentang peribadi, banyak. Tapi kita tak serang. Kita hanya berdasarkan kepada fakta saja. So biarlah kalau nak buat serangan, janganlah main-main perkara yang tak benar, yang perkara-perkara yang palsu. Ini saya rasa jahatlah. Inilah jahat. Ini cara utusan, cara jahat. So janganlah buat macam tu. Okay? Sir, the statement made by Chua Tee Yong, in fact, I read the news, he said that 2011 not over yet. Yeah. But what the year that he mentioned is 2011. I think it's the budget deficit. So I think he probably got the year wrong. 2011 not over. How to have deficit? Because it was first in the paper. They have a budget that is projected. Yeah. Come on, you don't understand why it's projected and actual budget, please. Do you want me to give you a 101 lesson in financial management? That's even worse, you know. You talk like that, even worse. I think probably a mistake there lah. He meant 2010 or something. I think he's talking projected. About... Ayuh, that even worse than I thought he is. What the deputy minister, you don't understand what is actual budget and what is... I don't want to... I mean, I want to stop here, otherwise I will laugh. 你明白吗? 我们说 actual budget, 你这个我要教你 101咩? 你要再上课啊? 在做9号经济9号还是11号的经济啊 好心啦 你是副部长 I prefer to think that he meant 2010 than a projected 2011 not over I think that one really is worse for him lah. It's worse for him lah, 对不对 如果是2011他这个也弄不清楚 哎呀 我刚才还回去教他老豆啊教他什么是 budget 怎么样看 Same back to the...